Bila kau nak buat cerita baru pasal kita? Lama tau tak tengok. Sebab aku rindulah. Dah lama tak tengok cerita kau. Wayang kulit Pak Din, muka tak boleh nampak. Gelap-gelap, hanya ada bayang saja kan? Buat apa kau nak rosakkan budaya kampung ni? Budaya apa? Wayang kulit Pak Din nak? Yalah, kau tu pengampur budaya.